Selamat salam kepada semua saudara-saudari dalam Kristus Yesus. Dalam hari ini, kita akan meneruskan untuk mendengar akan firman Tuhan di Matius bab 6 ayat 16 ke 18. Dengan satu tema, menjawab patahan terhadap puasa. Mari kita datang kepada Tuhan untuk berdoa bersama. Tuhan Bapa di sorga, kami datang kepadamu dengan satu hati yang menunggu akan pemahaman, pencerahan untuk firman-Mu, di mana bagaimana Kristus Yesus mengajar kami untuk berpuasa. Berpuasa adalah salah satu daripada amal ibadat yang Tuhan ingin menjaruhkan berkat kepada kami, menguatkan jiwa kami, lebih ada kuasa untuk menyerupai Kristus. Oh Tuhan Bapa di sorga, kami berdoa supaya hati kami dibuka, jiwa kami diberkati untuk memahami akan firman-Mu. Kami berdoa supaya Tuhan ampun dosa kami dan memperkuatkan jiwa kami untuk mempraktikkan rohani disiplin ini secara berterusan dan bertetap. Oh Tuhan Bapa di sorga, semoga pada khobar ini Tuhan dapat membantukan untuk mengekalkan kehidupan berpuasa, walaupun ada patahan, walaupun ada tentangan, ada kala ada kelemahan dan ketidakpercayaan untuk berpuasa. Tuhan bantulah kami menjadi seorang anak Tuhan yang diperkenan Tuhan. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa. Lagi pula apabila kamu berpuasa, janganlah mulan mukamu seperti orang munafik. Mereka mengubah air mukanya supaya orang melihat bahawa mereka sedang berpuasa. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya mereka sudah mendapat upahnya, tetapi apabila engkau berpuasa, biarlah kepalamu dan pasuklah mukamu, supaya jangan dilihat oleh orang bahawa engkau sedang berpuasa, melainkan oleh Bapamu yang ada di tempat tersembunyi. Maka Bapamu yang melihat yang tersembunyi akan membalasnya kepada. Inilah firman di kitab Matius bab 16 ayat 16 sampai ke 18. Cara berpuasa yang diterima lakukan untuk Tuhan dengan mata kita tertumpu hanya kepadanya. Biarkan niat kita dalam hal ini menjadi ini dan hanya ini saja. Untuk memuliakan Bapa kita di surga. Untuk menyatakan kesedihan dan rasa malu ke atas pembagian pelanggaran rukun-rukunnya yang suci. Untuk mentunggu pertingkatan rahmat pertujuan menarik kasih sayang kita kepada perkara-perkara. Untuk mentambah keseriusan dan kesungguhan kepada doa-doa kita. Apakah tujuan kita berpuasa? Yang pertama, mengelakkan kemukaan Tuhan. Untuk mengelakkan kemukaan Tuhan, kemarahan Tuhan, dan untuk mendapatkan semua janji-janji besar dan yang berharga yang telah Dia buat kepada kita dalam Kristus Yesus. Dalam Yesus, janji terbesar adalah untuk mengkurniai kehidupan abadi. Dalam kehidupan abadi yang Yesus Kudus kasihi kepada kita, janji Tuhan adalah menikmati kehidupan yang sukacita. Sekiranya kita tetap ada iman dan juga taat kepada firman Tuhan, kita sentiasa menikmati kebahagiaan. Seperti apabila kita berendah diri, kelihatan diri adalah miskin dan rohani, dan kita akan dipenuhi oleh kasih Kristus, dan kita akan menjadi orang yang rela untuk membantu orang yang memerlukan. Kita menjadi orang yang belas kasihan. Itu begitu sukacita. Kita akan bersuka cita apabila kita sesak
Dihianati sebab kebenaran, sebab kita adalah orang kepunyaan kerajaan Tuhan. Saudara-saudari, kita akan mempunyai kelebihan di mana kebahagiaan yang tidak dapat dipunyai oleh orang lain yang belum kenal Kristus. Saudara-saudari, seperti lapang bahagia yang kita sudah menguji dengan sedalamnya. Marilah kita berwaspada kepada bekerja Tuhan, mengubah puasa kita sedap doa-doa kita, menjadi kekejang kepada Tuhan dengan mencampurkan sebarang pandangan duniawi terutama dengan mencari puja manusia. Saudara-saudari, bukan saja tidak mencari pujian manusia, tetapi jangan terlalu ambil berat terhadap kritik orang lain sekiranya niat kamu adalah betul. Tetapi mendengar kutukan orang lain, kalau kutukan itu adalah satu cadangan ataupun satu mungkin satu blueprint ataupun roadmap ataupun satu perang induk di mana kita boleh mengambil sebahagian itu, bantu kita untuk bertubur berterusan dengan Kristus. Amaran Tuhan Yesus Kristus terhadap ini, Tuhan kita diberkati lebih khusus memberi amaran kepada kita dalam kata-kata teks ini. Amaran terhadap kemunafikan. Dah faham pula apabila kamu berpuasa, jangan kamu seperti orang-orang munafik. Begitu ramai yang dipanggil umat Tuhan dengan mukar yang murah, Masan sengaja bersedih, meletakkan lauk wajar mereka dalam bentuk yang pelik, kerana mereka mengubah wajah mereka. Bukan saja dengan mengubah bentuk wajah secara tidak natural, tetapi juga dengan metutupnya dengan tebu dan abu. Sebab mereka kelihatan kepada orang sedang berpuasa, ini adalah tujuan utama mereka, jika bukan satu-satunya tujuan. Sesungguhnya aku berkata kepadamu, mereka telah mendapat ganjaran mereka, yaitu kegaguman dan pujian daripada manusia. Tetapi engkau, apabila engkau berpuasa, sapukan minyak bala kepadamu dan pasuklah mukamu. Lakukan seperti yang biasa engkau lakukan pada waktu-waktu lain. Sebab engkau tidak kelihatan kepada orang ramai sedang berpuasa, janganlah ini menjadi sebahagian daripada niatmu jika mereka tahu tanpa keinginanmu itu tidak mengapa. Engkau tidak menjadi lebih baik atau lebih teruk, tetapi kepada Bapamu yang ada di tempat tersembunyi, dan Bapamu yang melihat dalam tersembunyi akan memberi ganjaran kepadamu secara terbuka. Tetapi jikalau kita menginginkan ganjaran ini, marilah kita berwaspada. Kedua, daripada membayangkan kita berjaya apa-apa kepada Tuhan dengan puasa kita, kita tidak boleh terlalu gerak diberi amaran tentang perkara ini. Memandangkan keinginan untuk mendekatkan kebenaran kita sendiri, untuk memperolehi keselamatan daripada hutan dan bukan daripada ramah. Begitu berakar umpi dalam hati kita semua, puasa hanyalah satu cara untuk ditetapkan oleh Tuhan, di mana kita tunggu beras kasihannya yang tidak layak kita terima, dan di mana tanpa sebarang jasa kita telah berjanji untuk membeli kita berkatnya secara percuma. Bukan sekadar melakukan perbuatan luaran yang akan menerima berkat daripada Tuhan. Adakah puasa yang seperti ini yang aku pilih? Firman Tuhan hari pagi seseorang untuk mensesat jiwanya. Adakah untuk mentundukkan kepalanya seperti burung dan untuk mempedangkan kain kuning dan abu di bawahnya? Adakah perbuatan luaran ini walaupun dilakukan dengan ketat, semuanya yang dimaksudkan dengan seseorang menyesat jiwanya? Adakah engkau akan memanggil ini puasa? Dan hal yang diterima oleh Tuhan tidak sudah tentu. Jika ia hanya bertelawat satu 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 pelayanan Tuhan luaran ini, semua hanya kerja yang sia-sia. Pelaksanaan seperti ini mungkin menyesak tubuh, tetapi bagi jiwa ia tidak memberi apa-apa manfaat. Saudara-saudari, menseimbangkan puasa dan kesihatan. Ya, kadang-kadang pada mungkin terlalu terjejas, serta tidak sesuai untuk melakukan kerja-kerja panggilan kita. Ini juga kita perlu berhati-hati terhadapnya. Kerana kita harus memberi halal
kesihatan kita sebagai pemberian baik daripada Tuhan. Oleh itu perhatian perlu diberikan. Setiap kali kita berpuasa untuk menyesuaikan puasa dengan kekuatan kita, mengelakkan keterlaluan. Kerana kita tidak boleh mentawarkan pembunuhan kepada Tuhan sebagai korban atau membusnakan tubuh kita untuk membantu jiwa kita. Tetapi pada musim-musim yang kursus ini, kita boleh walaupun dalam kelemahan tubuh yang besar, mengelakkan keterlaluan lain itu, yang mana Tuhan mengkutuk mereka dahulu mempersoalkannya kerana tidak menerima puasa mereka. Mengapa kamu berpuasa, kata mereka, dan engkau tidak melihat? Lihatlah pada hari puasa kamu mencari kesenangan firman Tuhan. Jika kita tidak dapat mentahan diri sepenuhnya daripada makanan, kita sekurang-kurangnya boleh mentahan diri daripada makanan yang enak dan kemudian kita tidak akan mencari wajahnya dengan sia-sia. Mensisak jiwa, tetapi marilah kita berhati-hati untuk mensisak jiwa kita serta tubuh kita. Dalam pada setiap musim, sama ada puasa udumur atau peribadi, menjadi musim untuk mengamalkan semua perasaan suci yang tersirat. Yang dalam hati yang hancur dan berkesal. Biarlah ini menjadi musim berkambung dan kursus. Kesedihan yang saleh kerana dosa. Kesedihan seperti orang Korintus yang mengenai apa yang dikatakan oleh Rasul berkata, aku bersuka cita bukan kerana kamu dibuat sedih, tetapi kerana kamu bersedih sehingga bertobat. Kesedihan rohani oleh perdebatan kerana kamu telah dibuat sedikit menurut kehendak Allah, supaya kamu tidak menerima kerugian apa-apa daripada kami. Kerana kesedihan yang menurut kehendak. Kata dia, lepe. Kesedihan yang sesuai dengan Allah yang melupakan anugerah berharga daripada dunia. Mengangkat jiwa kepada Allah dari mana ia mengalir. Menghasilkan pertaubatan yang membawa kepada keselamatan dan tidak akan disesali. Pertaubatan dan perubahan hati. Ya, dan biarkan kesedihan kita menurut kehendak Allah menghasilkan dalam diri kita pertaubatan dalaman dan luaran yang sama. Perubahan hati yang sama sepenuhnya yang diperbaharui menurut gambaran Allah dalam kebenaran dan kekudusan yang sejati dan perubahan hidup yang sama sehingga kita kudus seperti Dia kudus dalam segala tingkah laku. Biarlah ia bekerja dalam diri kita keterhatian yang sama untuk ditemui di dalam Dia, tanpa nota dan tidak bercela, membersihkan diri yang sama, melalui kehidupan kita daripada kata-kata dan menjauhkan diri kita dari segala lupa kejahatan. Kemarahan yang sama, kebencian yang hebat terhadap setiap dosa, ketakutan yang sama akan hati kita yang memperdaya. Keinginan yang sama untuk menyesuaikan diri dalam segala hal dengan kehendak Allah yang kudus dan berkenan, semangat yang sama untuk apapun yang boleh menjadi sarana kemuliaan dan pertumbuhan kita dalam pengetahuan akan Tuhan kita, Yesus Kudus, dan pembalasan yang sama terhadap iblis dan semua pekerjaan, terhadap segala kecemaran baik daging maupun roh. Saudara-saudari, dan dengan berpuasa, marilah kita sentiasa menggabungkan dengan doa yang bersungguh-sungguh mencurahkan seluruh jiwa kita di hadapan. Mengakui dosa-dosa kita dengan segala keberatannya, merendahkan diri di bawah tangannya yang berkuasa, mempendangkan di hadapannya segala keperluan kita, segala kesalahan dan ketidakberdayaan kita. Ini adalah musim untuk memperluaskan doa-doa kita, baik untuk diri sendiri maupun untuk saudara-saudara kita. Marilah kita sekalian meratapai dosa-dosa umat kita dan berseru dengan yaling untuk kota Tuhan kita, agar Tuhan membangun Sion dan menyebabkan wajahnya bersinar atas kerusakannya. Dengan demikian kita dapat mengamati orang-orang Allah pada zaman dahulu selalu menggabungkan doa dan puasa bersama-sama
Demikian pula para rasul dalam semua contoh yang disebutkan di atas. Dan demikian pula Tuhan, kita menggabungkan dalam wacana di hadapan kita. Untuk memastikan puasa kita diterima oleh Tuhan, kita perlu menambah setingkat kepadanya, kerja-kerja beras kesehan mengikut kemampuan kita kepada tubuh dan jiwa manusia. Dengan korban-korban seperti ini juga Allah berkenan. Demikian malaikat memberitahu Cornelius yang berpuasa dan berdoa di rumahnya. Doa-doamu akan sedekah-dekahmu telah naik ke hadirat Allah menjadi peringatan. Dan ini Tuhan sendiri menyatakan dengan jelas dan luas. Bukankah ini puasa yang aku pilih untuk melepaskan belenggu kejahatan dan membuka ikatan-ikatan yang berat untuk membebaskan orang yang tertindas dan supaya kamu membicarakan setiap kut. Bukankah ini untuk membagi-bagikan rotimu kepada orang yang lapar, yang membawa orang miskin yang terbuang ke rumah. Apabila engkau melihat orang yang telanjang, bahwa engkau menutupinya dan bahwa engkau tidak menyembunyikan dirimu daripada dagingmu sendiri, maka cahayamu akan mempancar seperti fajar dan kesihatanmu akan tumbuh dengan cepat dan kebenaranmu akan mendahuluimu. Kemuliaan Tuhan akan menjadi ganjaran. Saudara-saudari, begitu uh, baiklah hiburan daripada Tuhan. Maka engkau akan memanggil dan Tuhan akan menjawab. Engkau akan berseru dan dia akan berkata, ini aku. Jika apabila engkau berpuasa, engkau mencurahkan jiwamu kepada yang lapar dan memuaskan jiwa yang sengsara, maka terangmu akan terbit dalam kegelapan dan kegelapanmu akan seperti tengah hari. Dan Tuhan akan mempimpin engkau senantiasa dan memuaskan jiwamu dalam kemarau dan mempergemukkan turang-turang. Dan engkau akan seperti taman yang diairi dan seperti mata air yang airnya tidak pernah kering. Puji Tuhan atas garakan dan juga dorongan yang Tuhan kasihi dalam jiwa penuh dengan kepahitan, cabaran dan juga mungkin sesakan sebab kami mau mentegurkan, mentekankan, mengukurkan kebenaran Yesus Kristus, mandatkan, tapi kita orang yang bahagia, yang sejati. Mari kita datang untuk berdoa. Tuhan Bapa di surga, kami puji, syukur sebab begitu baiklah apabila kami berpuasa, dekati Tuhan, lebih memahami firman Tuhan, diberi kuasa untuk lebih rendah hati, lebih lemah lembut, lebih ingin menjadi orang yang sedih akan dosa, pekan firman Tuhan, pekan kebenaran dengan tegur dan kuat tanpa toleransi, tak ada kebenaran, tetapi perangai kita menjadi lemah lembut, memang mau menjadi pendamai untuk hidup belas kasihan, menjadi seorang yang fokus kepada Tuhan. Puji Tuhan dan kami puji atas semua karunia dan kebahagiaan yang Tuhan kasihi. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Semoga Tuhan memberkati semua orang dan keluarga dan kita jumpa lagi.